Kebetulan Ramadan kali ini saya akan berkongsi berkaitan tentang syarat wajib puasa, syarat sah puasa dan hukum puasa itu sendiri. Puasa dari sudut bahasa ialah menahan diri, dan dari sudut istilah ialah menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa, bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari disertai dengannya. Syarat wajib puasa ada tiga. Yang pertama adalah Islam, yang kedua adalah muqaddam, yang ketiga tidak ada yang menghalang dia daripada melakukan puasa tersebut, iaitu haid, nifas, gila dan pingsan. Syarat sah untuk sah puasa ada tiga juga, tetapi berbeza dengan syarat wajib tadi hanya pada muqaddam, iaitu dia tidak semestinya badan tapi cuma manis. Dan untuk hukum puasa ada dua. Yang pertama adalah niat, yang kedua mesti menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa. Niat ada tiga syarat. Yang pertama mesti dilakukan pada malam, yang kedua mesti dilakukan at-ta'in, kita kena tentukan sama ada wajib ataupun sunat. Yang ketiga adalah berulang-ulang. Kalau ikut mazhab Syafi'i, kita kena setiap malam kita kena niat. Tetapi kita boleh meminjam pendapat mazhab Maliki. Kita puasa, kita niat terus satu bulan. Kita pinjam mazhab Maliki. Itu saja. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih.